Hai, assalamualaikum. Bersama sekali lagi bersama dengan saya Hardy Suwardi. Apa khabar anda semua? Saya mendoakan agar semua anda berada dalam keadaan yang sihat walafiat. Okeylah, hari ini saya record dari luar rumah, tapi di balcony sahaja. Dan inilah view belakang rumah saya. Bukit ajalah, tak dapat nak tengok apa-apa sebab rendah kan. Apa pun, syukur sokmo. Syukur selalu. Cuma saya nak meluahkan lah kan perasaan tentang peningkatan yang cukup-cukup membimbangkan COVID-19 di negara kita. Kalau semalam 8 hari bulan, 8,000 kes lebih dekat 9,000. Hari ini 9,000 kes lebih juga. Adakah akan mencecah 10,000 ataupun akan mencecah belas-belas ribu? Saya ada menerima video daripada member. Video, adakah ini menjadi punca akan peningkatan COVID-19 di negara kita? Jom, sama-sama kita tengok. Okay, macam mana dah tengok tadi kan? Sama-sama kita tengok tadi. Macam mana sebenarnya apa yang... Adakah ini memang jadi punca kepada peningkatan yang cukup-cukup mendadak ni 2-3 hari ni? Sampai dah dekat 10,000 eh. Adakah betul-betul daripada kluster kilang? Ataupun tempat kerja? Yang pekerja-pekerja kilang ini, adakah dia orang dipaksa oleh majikan mereka untuk bekerja, untuk yalah bekerja seperti biasa, ataupun dia orang pergi kerja tanpa kebenaran? Sekarang kalau kita tengok video tadi, macam dah ada spot check lah daripada pihak berkuasa. Itu yang semua lari lintang kukang. Jadi macam mana yang sebelum-sebelum ni, adakah mereka terlepas terlepas pandang ataupun macam mana sebenarnya? Apa sebenarnya yang berlaku? Adakah terlampau longgar ataupun main tutup mata? Wallahualam, saya pun tak beranilah nak tutup ataupun nak bercakap yang lebih-lebih lah kan, takut tersalah. Tapi kalau tengok pada video tadi, memang azab lah. Kalau lah macam ni, memang azab lah. Negara kita yang teruk lah. Memang lah, akan meningkat ke belah-belah ribu. Puluh-puluh ribu. Tak tahu lah. Alhamdulillah. Terima kasih.
hari ni saya pun buat record dari luar rumah. Tak guna apa-apa pun, just pegang dengan tangan je. Sorry lah kalau ada bunyi bising sikit dekat luar sini, sebab orang pun bawa balik kerja. Jadi kepada anda yang suka video saya, bolehlah subscribe dan komen lah kat bawah ni. Okay, bye. Thank you.